Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Apa khabar semua? Cikgu harap semua murid cikgu berada dalam keadaan sihat walafiat di samping keluarga. Buat masa ini seperti mana yang murid-murid cikgu semua sedia maklum ya, pandemik COVID-19 masih lagi begitu kritikal menyebabkan anak-anak cikgu masih berada di rumah. Manakala cikgu semua telah pun berada di sekolah kerana murid yang mengambil SPM bagi kohort 2020 telah pun berada di sekolah untuk mengikuti pembelajaran, pengajaran secara bersemuka. Baiklah, pada hari ini cikgu iaitu guru bahasa Melayu awak ya akan menerangkan taklimat ringkas tentang pentaksiran bahasa Melayu bagi tahun 2021. Sesuatu yang berbeza sedikitlah daripada 2020 dan sebelum ini. Baiklah, cikgu akan teruskan menjelaskan taklimat tentang pentaksiran tersebut. Ya, cikgu harap awak semua dengar dan kalau boleh kat catat ke? Bolehlah catat ya. Baiklah. Mengapa kita perlu belajar bahasa Melayu? Bagi KSSM ya, dia ada beberapa objektif yang hendak kita capai. Baiklah, antara objektif tersebut, okey, yang pertama, mengapa awak belajar bahasa Melayu? Objektifnya ialah supaya semua murid dapat mendengar dan memahami perkataan, rangkai kata istilah, ungkapan ayat, pernyataan dan maklumat dalam pelbagai ujaran dan wacana dengan memberikan respons yang betul dan tepat. Objektif yang kedua, supaya murid boleh bertutur, berbicara, bersoal jawab, berbincang, berunding, menyampaikan maklumat dan mengulas sesuatu perkara dalam pelbagai situasi dengan pengucapan fasih, kritis dan bertata susila. Objektif yang ketiga pula, ya, supaya awak semua boleh membaca dan menggunakan pelbagai strategi dan teknik bacaan untuk memahami, menakul, menganalisis dan menilai maklumat bahan prosa, puisi dan grafik dengan kritis, reflektif, betul dan tepat. Objektif yang keempat pula supaya boleh membaca untuk meningkatkan kelancaran bacaan, meluaskan pembedaan kata, pengetahuan dan pemikiran serta mengukuhkan penghayatan terhadap bahan sastra dan bukan sastra. Objektif yang kelima supaya anda semua boleh membaca, memahami dan menggunakan perkataan, rangkai kata, istilah, ungkapan peribahasa dan bahasa kiasan dalam komunikasi dan penulisan dengan betul dan kreatif. Objektif yang keenam pula supaya anda semua boleh menulis untuk melengkapkan, menerangkan, meringkaskan, merumus, mengolah, mengulas dan mengedit maklumat daripada pelbagai sumber. Objektif yang ketujuh supaya anda semua boleh menulis untuk menghasilkan pelbagai bentuk penulisan dan grafik untuk melahirkan idea dengan tersusun, menggunakan bahasa dengan betul, gramatis dan menarik. Objektif yang kelapan pula supaya anda boleh menghasilkan dan mempersembahkan karya prosa, puisi dan seni bahasa yang lain secara kreatif dan berkesan. Objektif yang kesembilan supaya boleh memahami dan menggunakan tata bahasa bagi tujuan lisan dan penulisan dengan betul dan tepat mengikut konteks. Manakala bagi objektif yang kesepuluh supaya anda boleh menghayati dan mengamalkan nilai murni, sikap positif, semangat patriotik dan kewarganegaraan melalui aktiviti berbahasa. Baiklah, murid-murid yang cikgu kasih sekalian, antara konstruk yang taksir ialah 1.0 itu pengetahuan sistem bahasa, iaitu anda akan ditaksir dari segi tata bahasa, morfologi, sintaksis, kosakata dan peribahasa. Bagi kemahiran lisan, iaitu kemahiran berdengar, kemahiran bertutur dan juga penggunaan aspek kebahasaan. Anda boleh baca di situ ya apakah antara aspek yang akan diuji. Manakala bagi kemahiran membaca dan memahami pula, iaitu mengenal pasti maklumat, pemahaman bahan, menyatakan maksud rangkaian kata, membuat interpretasi, membuat refleksi dan penilaian berdasarkan teks, membuat hubung kait dan penilaian. Bagi kemahiran menulis pula untuk melahirkan idea, aplikasi bahasa mencipta, kreatif dan apresiasi bahasa serta wacana yang lengkap. 3.0 iaitu ditaksir dari segi nilai. Baiklah, konstruk yang ditaksir kalau kemahiran menulis iaitu dari segi mengaplikasi, menganalisis, menilai, mencipta. Kemahiran membaca pula memahami, mengaplikasi, menganalisis, menilai juga mencipta. Kemahiran mendengar dan bertutur masih lagi memahami, mengaplikasi, menganalisis dan menilai. Manakala bagi kemahiran mendengar pula iaitu memahami, mengaplikasi dan menganalisis. Konstruk lain ditaksir iaitu pengetahuan sistem bahasa dan nilai. Baiklah,
lihatlah sekarang, iaitu format instrumen peperiksa SPM bermula tahun 2021. Kod mata pelajaran itu 1103. Ada empat kertas ya, iaitu kertas 1 kodnya 1103 palang 1, kertas 2 1103 palang 2, kertas 3 110 palang 3 dan kertas 4 1103 palang 4. Okey, kita lihat satu persatu. Okey, jenis item yang diuji. Okey, untuk ujian bertulis, kita ada kertas 1 dan kertas 2. Bagi kertas 1, ya, subjektif, respons terhad dan respons terbuka. Okey, seperti kamu sedia maklumlah, kalau respons terhad itu ialah karangan pendek, itu bahagian A. Okey, awak lihat bahagian A iaitu satu soalan sahaja, iaitu kombinasi kepelbagaian bahan rangsangan. Markah yang diperuntukkan ialah sebanyak 30 markah, manakala bahagian B ada 4 soalan, jawab 1 soalan. Kalau ikutkan sebelum ni, kita ada 5 soalan, tapi untuk KSSM hanya ada 4 soalan, jawab 1 soalan. Markah yang diperuntukkan ialah 70 markah. Jadi campur kedua-duanya bahagian A dan B, keseluruhan markah ialah 100 markah. Okay, konstruk kemahiran menulis ini ialah untuk memastikan anda boleh mengaplikasi, menganalisis, menilai dan mencipta. Juga terdapat pengetahuan sistem bahasa dan nilai. Okay, tempoh ujian ialah selama 2 jam. Okay, baiklah. Kita pergi pula kepada kertas 2. Ada subjektif, respons terhad, subjektif, respons terbuka. Okey, bahagian A anda akan diuji dari segi sistem dan aplikasi bahasa. 5 soalan, ada 35 markah. Bahagian B pula itu pemahaman. 3 soalan, 35 markah. Dan bahagian C ialah rumusan. 1 soalan, 30 markah. Jumlahnya ialah 9 soalan dan anda dikehendaki menjawab semua soalan. Jumlah markah yang diperuntukkan untuk kertas 2 ialah 100 markah. Kemahiran membaca, ya, anda harus memahami, mengaplikasi, menganalisis, menilai dan mencipta. Masa yang diperuntukkan untuk menjawab kertas 2 ialah selama 2 jam 30 minit. Manakala bagi kertas 3 pula ialah ujian bertutur. Subjektif, respons terhad dan subjektif, respons terbuka. Bahagian A iaitu individu. Diberikan satu petikan atau bahan rangsangan. Bersoal jawab dengan pentaksir. Markah yang diperuntukkan ialah 40. Bahagian B pula ialah diuji secara berkumpulan. Okey, satu tajuk daripada 8 tema umum untuk perbincangan. Okey, perbincangan dalam kumpulan iaitu 4 atau 5 orang. Markah yang diperuntukkan ialah 30 markah. Tadi bahagian A 40 markah, bahagian B 30 markah. Secara keseluruhannya ialah 70 markah. Kemahiran bertutur dan mendengar itu memahami, mengaplikasi, menganalisis dan menilai. Baiklah, untuk tempoh ujian iaitu individu 3 hingga 5 minit, manakala kumpulan 12 hingga 15 minit. Kertas yang terakhir iaitu kertas 4, ujian mendengar pentaksiran pusat, iaitu objektif aneka pilihan, objektif pelbagai bentuk, subjektif respons terhad, mengandungi 4 atau 6 petikan, mengandungi 20 hingga 25 soalan. Okey, jawab semua soalan. Markah yang diperuntukkan ialah 30 markah. Kemahiran mendengar iaitu untuk memahami dan mengaplikasi. Masa yang diperuntukkan untuk ujian ini ialah selama 30 minit. Okey, jadi cikgu harap awak semua tahu bahawa untuk sijil pelajaran Malaysia tahun 2021 mengandungi 4 kertas. Kertas 1, kertas 2, kertas 3 dan kertas 4. Cikgu rasa awak semua tidak rasa macam sukar sebab sebelum ini anda menengah rendah juga telah dibiasakan ya dengan contoh-contoh soalan seperti ini. Baiklah, tadi cikgu telah pun menerangkan tentang sedikit tentang pentaksiran sijil pelajaran Malaysia bagi tahun 2021. Kini tibalah masanya untuk anda berbuat sesuatu. Okey, untuk hari ini semua cikgu bahasa Melayu ya nakkan awak supaya mengeluarkan buku teks. Ya, buku teks tingkatan 5 macam ni awak semua dah ada kan? Dah dapat kan? Okey. Tema bagi bab satu ya, iaitu tema anda bersih, anda sihat. Anda bersih, anda sihat. Jadi anda boleh buka muka surat 4.
Okey, kalau tengok gambar tu ada gambar kawan awak kot. Ha, comel macam awak. Okey, tajuknya ialah kawal sebelum tular. Serangan influenza meningkat tetapi terkawal. Okey, seperti mana yang kita sedia maklum, okey, negara kita, bukan negara kita saja, seluruh dunia sedang menghadapi COVID-19 yang begitu meresahkan seluruh penduduk dunia. Jadi tajuk sesuai untuk awak semua, okey. Jadi awak bacalah dia punya teks dulu, bukan surat 4, okey, tentang serangan influenza meningkat tetapi terkawal. Tapi apa yang cikgu awak nak suruh buat ialah awak lihat nombor 3. Okey, buat folio berkaitan dengan penyakit berjangkit yang pernah menular di Malaysia. Jadi awak kena buat sedikit kerja. Okey, awak boleh Google, cari bahan-bahan ini. Lepas tu awak buat scrapbook, okay, folio tentang penyakit berjangkit yang pernah menular di Malaysia. Ini ialah tugasan awak lah. Jadi sebentar lagi mungkin awak boleh buat Google Meet, okay, dengan cikgu-cikgu bahasa Melayu awak ya, Cikgu Asna, Cikgu Siti Fozia, Cikgu Wahid dan cikgu yang baru yang akan mengajar kamu, Cikgu Cik Aziza. Selamat datang Cikgu Aziza ke panel panitia bahasa Melayu kita ya, insyaAllah. Jadi murid 5 perdagangan 2 sila beri kerjasama kepada Cikgu Aziza. Manakala murid saya ya, 5 Electric 1 dan 5 Awam 2. Selamat kita bertemu. Tahun ni saya ambil awak kan. Jadi sama-samalah kita semua ya bekerjasama untuk memastikan sijil pelajar Malaysia tahun 2021 walaupun baru, tetapi kita semua pastikan yang semua murid saya dapat kejayaan cemerlang ya. Pastikan anak-anak saya semua jaga kesihatan, ikut SOP agar semuanya sihat sejahtera dan boleh datang semula ke sekolah untuk belajar. Okey, jumpa lagi. Sekian, terima kasih semua. Kenapa sayang? Akak boleh tutup slide ni sebab muka akak ni. Oh, akak boleh tutup slide. Tak apalah. Habis dah. Jumpa. Sekejap je, tak lama.